Ángulo, ángulo. Aku me atas hati awak. Cih. Cih. Anjay, anjay, cih, cih, cih. Ada motor. Bom, bom, bom. Pul. Dia tunggu kat pintu gerbang tu. Balik buat asap lu.
Oi. Wah, aku tak dapat. Arret. Dio te te oni. Ah. Hala hala hala. Ambil satu squad ni je. Aku kosong kill bhai. Sama lah. Ni, sama ni kalau chicken ni kan dapat anugerah tu. Anugerah chicken tanpa kill. Ada drop. Let's go, let's go. Atas bukit. Atas ada orang. Atas. Enemy spotted. For real this time. Nanti. Babi, kosong kill juga aku. Tinggal lagi dua orang. Tak ada, cari orang yang tu eh. Get in the car. Bukan skill lah. Dah, dia boleh lupa perang. Kita makan dengan sate. Macam ni? Saya kena red zone. Dapat chicken dekat orang.
Kejut aku anjay. Kat rumah awak. Enemy spotted. For real this time. Okay. Enemies ahead. Mata dia dalam batu tu langgar pokok. Kita temui pula. Tadi orang boleh buat temui pokok, aku boleh buat lah. Enemies ahead. Atau mungkin ni clear, kita cari port lain. Mana? Enemies ahead! Sana, sana. Anjay, KS.